Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan isteri Puan Sri Nuraini Abdul Rahman selamat tiba di Abu Dhabi, Emirah Arab Bersatu UAE pada jam 11.50 malam waktu tempatan bagi memulakan lawatan rasmi. Perdana Menteri dijadual bertemu dengan Putera Mahkota Abu Dhabi, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan dan Perdana Menteri UAE yang juga pemerintah Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Lawatan itu dalam usaha memperkasa hubungan dua hala dengan negara Asia Barat berkenaan, membabitkan pelbagai bidang terutama dalam hal ehwal Islam dan perdagangan.